atas tujuan atas sesuatu tujuan ke belakang tak ada sebab zaman kita macam tu maka pada para asatizah para ulama jangan terdetik hati dia mengajar itu kan tak menjual ilmu dia tak berbaloi bagi orang yang menjemput pula sekiranya dia nak membantu Maka bantu dengan ikhlas, bantu dengan sungguh-sungguh. Untuk membantu kalau masing-masing faham kerja masing-masing selesai masalah. Ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun. Bila sebut ittabi'u kali kedua tu taukid dia awal man la yas'alukum ajran. Sebab mereka tu tidak minta gajaran ataupun ala risalati atas apa yang disampaikan dan itu kami ketika mengaji saya mengaji di Hatta Rumah di Mesir kami pernah tanya guru-guru kan? bila tanya guru macam mana kalau orang bagi, kalau orang begini, kalau orang begini maka mereka mengatakan sekiranya kau mengajar dan sebagainya jangan niat dalam hati kau tu nak meminta upah pada apa yang kau ajar sebagaimana kisah ini dia tidak minta upah pada risalah utusan yang disampaikan ilmu yang disampaikan kalau Habib Omar guru saya di Najat Hadramau maka mengatakan bahawa kita bermanhajkan orang beri kita terima orang tak beri orang, orang beri kita terima tapi kita tak minta nah, dia begitu itu kaedah Aku macam itulah jadi dan Sekiranya kalau kita terima tu boleh rosak hati kita, elok eh, tak terima. Ha, kalau ada benda yang terlampau ataupun dia bagi sesuatu yang yang menyebabkan boleh rosak hati, boleh galit, boleh leko. Nah, ha, maka tolak. Kan? Ha, baik. ada contoh dia beri benda-benda yang lawa, benda-benda yang boleh buat kita lalai. Tolak. Dia dia tengok melihat kepada ahwal masing-masing. Allah tak pernah melihat Tunjukkan bahawa kita nak no, benda tu Kadang-kadang agak sukar Bila dalam menterbiah dan sebagainya Dia jadi macam penyapu benda tu Kalau kena pula dapat orang oh, yang yang kita terbiah ya, Dia tak faham benda tu Jadi asalnya Dah macam guru tu pula kita Tak betul ha, namanya, Anak murid ni dia tawar Ajar tawa benda tawar ha, Ini kita nak buat benda tu. Baik. Maka wajah min aqsal madinati rajul yas'a qala ya sama macam ayat Allah Subhanahu taala wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min Allah berfirman man yuridu al-ajila ta'jalna lahu fiha ma nasha siapa yang nakkan dunia kami percepatkan dia dapat dunia siapa yang kami pilih kami pilih dia cepat dapat Kan itu jangan pelik kalau kat dunia ni bila ada orang meniaga apa sebagainya kita bukan hukumkan dia tetap baik tapi bila kita lihat orang-orang oh, yang bila menyapu tu tu jadi oh, oh, pupuk, jadi kaya selalu. Jangan hasad dengan dia, jangan jealous dengan dia sebab apa kita bersyukur. Kadang-kadang kita tak tahu yang percepatan tu ada kata masuk dalam ayat Allah tu mayuri mayuri billah man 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 apa ni man apa? Hari, apa tadi? Kata yuridul ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'a liman Siapa yang nakkan dunia ada menyenangkan dunia ni tak tahu hati dia macam mana Allah pilih dia tu Allah cepat bagi dunia banyak dunia dia dah kaya mewah semua jahatlah lalu jahatlah mayas marah kemudian lah sekali kami jadikan tempat di sampah dia pun tu kaya punya tempat yang berakhirnya dia telah ke jahatlah mayas marah ya siruha iaitu sampai dia di situ mayuridul alilah siapa yang kami kehendak. Wa may <San> yuridu al-akhirata tapi siapa yang nak akhirat yakni syurga Allah Subhanahu wa taala wasa'ala sa'ala. Betul? Dan berjalan dia atas jalan itu, berlari dia atas jalan itu yang membawa maksud berusaha dia mencapai perjalanan ke akhirat. Maknanya ada tujuan dia ya, kena tengok perjalanan dia itu perjalanan ke sekadar dunia sahaja Maka orang yang nak berjalan ke akhirat Di muhasabah diri kita Dalam seharian dia, dia ada baca Quran Dia ada munajat pada Allah Dia ada wiri-wiri yang dia baca Dia ada perkara-perkara yang mendekatkan diri pada Allah Dia jaga lidah dia, jaga mata dia, jaga telinga dia Jaga hati dia daripada segala maksiat Allah SWT Wajahat Tengok orang Sabah ni Masih-masih masing-masing kita macam mana? Kena setiap hari begitu sebab ajal ni kita tak tahu bila sampai. Dan dia sampai, tapi ha, tak ada peluang lagi, dah kita. dulu dunia ni sekejap je. Takkan kita tak diberi contoh dengan oleh Allah orang-orang yang meninggal? Tidak ada lagi contoh sampai setakat ni yang ada tak mati-mati sampai sekarang. Ya, pernah ada periwayat pada Nabi Fidil contohnya alaihissalam. Tapi itu kejihatan khususannya bagaimana Dia akan mati juga nama masa ini Siapa kata dia tak ada, dia akan mati Semua dia akan meninggal Cuma ada yang dipanggil parma Ada yang tidak Dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Umat dia rata-rata 60-70 General dia begitu Kita sekarang dia berapa Yang 50 ada yang 60 Patutnya berisau lah 60-70 ni kita lah, pilih duduk dalam kubur tu kita dapat menziarah dan menziarahi orang-orang soleh dalam. Tu. Oh itu tenang sungguh sambil menanti hari dibangkitkan dan dihimpunkan di padang mahsyar. Cukup-cukuplah kita ni ha, membuang masa. Kita ni kalau Allah tayang betul-betul kau buat macam ni dapat syurga. Bin. Oh konfirm atas risalah mereka qawmun mutajidun dan mereka itu orang-orang Dia dapat kuat gitu sebab dia itu bersama dengan orang-orang yang mendapat petunjuk itu utusan-utusan tersebut dan di sini Allah nak tunjuk Allah letak sebab macam mana dan nah, habis ini Allah boleh jadi Allah boleh cakapkan hidayah dan yang kuat sebab dia bertemu dengan para utusan dia kalau kita nak dapat baik Baik. Nah. Atakhid min duni Atakhid min duni aliyah la kun ya Allah nak pergi Memang tak boleh selamat kat tu yang ke syukur. Kiki macam habib, Saya usulnya menyampaikan ibu Isa juga Tapi sekadar kita sambung dengan mudah-mudahan Yang pertama, orang bila dapat hidayah Abu Said selalu pesan mengatakan bahawa sekiranya kita sudah memilih jalan ini maka jangan berpalinglah sebab tujuan kita hanya Allah dan Rasul hakikatnya Allah eh? maka yang pertama bila kita ni serius kita nak masuk juga sungguh-sungguh dan memang sepatutnya begitu maka Allah yang pertama Allah adalah maksud adalah maksud yang sebenar maksud Ha? hidup kita di dunia Bukan bila sebut itu tak payah kerja, tak payah apa. Tapi kita jadikan Allah itu semua. Maksudnya apa kita buat? Yang pertama Allah punya judge macam mana. Allah nak macam mana pada benda yang kita buat. Kemudiannya yang kedua, iaitu Allah SWT kita hadirkan selalu dari kita. Apa yang kita lihat, nak fahamkan kita. Kemudian ikat diri kita dengan Allah dengan solat yang perintah yang wajib kena buat kan. Kemudian dengan yang lain. Ikat diri kita dengan Allah dengan wirid, dengan zikir, dengan bacaan Yasin ni, dengan majlis-majlis ni. Ini kita mengikat diri kita dengan Allah. Ini yang pertama. Ini Jadi bila orang dapat hidayah Dia nak mulakan hidup dia baru Dengan jalan yang betul Maka dia kena ada kedua Ini macam Habib Najjar sebut Iaitu Ini izallazi qalalim Sesungguhnya aku dalam sesat yang nyacau Kena jujur je beritahu orang Saya sebelum ni memang Bukan nak kena beritahu orang Maksudnya dia kena akui benda tu Kalau di depan Dia kena akui dia itu apa orang dia ha, maka terus dia ketika tu pula tengah berbuat dia tak malu dia tak segan sebab dia takut dia lebih malu dengan Allah lebih segan dengan Allah besok hari kiamat maka tak apa segan situ dia kata inni ilal ladzi bi iqrar pengakuan sesungguhnya aku dalam sesat yang nyata ha, tu aku dalam sesat yang nyata bayin mubin bayin jelas sesat bila dia sebut aku itu, dia tak lengah-lengah lagi. Terus dia mengucapkan bahawa dia beriman dengan Allah. Itu yang dia pegang. Dan itu kita bila dalam bertaubat, bila kita dah akui silap kita, terus kita buat sesuatu yang menafikan kesilapan kita. dia ada kesungguhan dia tahap mana apa sebagainya dan mudah dan beri hidayah kepada kita semua insyaAllah amin lebih-lebih rejah insyaAllah Ramadan ini dalam fiqh dan mubin terus tahu orang bandar tu masa tu nak membunuh utusan-utusan itu tapi dia terus mengaku sedangkan dia tahu akibatnya dia, boleh dibunuh itu tapi dia sebut dia pandang utusan utusan ini aman tu rabbikum. bikum Dengarlah kamu semua dia kata pula kepada orang kampung ini aman tu rabbikum. bikum maka kamu semua dengarlah pengakuan ku ini bila oh, dia sebut Jika itulah dalam hadis Nabi sallallahu Alaihi Wasallam, maka ditangkap habib najjar. Aku banyak riwayat tentang Nabi najjar ini nak dibunuh. Maka habib najjar ini pertama sekali nah, sebagai riwayat iaitu ditanam habib najjar ini bahasa sampai bahagian perutnya, kemudian digergaji daripada kepalanya sampai ke pusat. Nah, terbelah ini satu riwayat. Satu riwayat iaitu dia ditanam sampai batunya dan dibalik batu-batu besar sehingga dia mati. Walau macam mana pun, ketika mana pendapat yang paling kuat, sebagaimana disebutkan oleh Imam Syuuti, apabila dia itu dibalik dengan batu, sakit kan? Tapi ketika itu datang satu suara yang menyebutkan kepada dia, "Kila dahulil suara dia mendengar suara tersebut mengatakan qala adkhul jannah yang paling masyhur dia sahaja mendengar kata-kata itu ayy la jannah mendengar suara yang mengatakan dia masukkan dia dalam syurga kemudian masa dia dengar tu dia rubia dan kadang sakit dia itu maka dia menyebutkan qala qala siapa habib ni dia kata Ya layta qawmi ya'lamu ala kabarin yang Dia tahu apa yang aku dapat nah, inilah ni lah harapan Dan itu macam ibu ayah kita kadang-kadang kadang Dulu lego Kemudiannya dia dah jumpa jalan Dia no, nak anak-anak dia dapat apa yang dia dapat tu awal-awal hmm, Kalau ada ibu bapak yang dia dan tua-tua dia mari surau, mari masjid Tapi dia biarkan anak-anak dia Bila kita tanya dia kata tak apa lah saya dulu biarlah dia sekolah dulu Nanti baru dia ada nikmat dia sebenarnya tak dapat, tak nampak kenikmatan itu Sehingga dia tak mau konsin dengan anak-anaknya Kenapa kita kan sebagai seorang ayah kan sayang anak-anak Bila kita dah rasa dan kita dapat kelewat Kenapa kita zonim anak-anak kita Kita biar dia orang tak rasa benda tu Kita dah rasa Maknanya imam kita tak rasa benda tu Dan kita tak faham benda tu Atau kita bersifat solid pada anak kita Bukan masuk ke anak kita tu Tak bermain Bagi dia bermain Dia nak main-main dengan -main, pos bagiannya Tapi bawa dia ke tempat-tempat yang kita mendapati hidayah Kenapa kita naik anak kita macam tu? Kenapa kita biar anak kita dalam itu? Kita tak kasih dia ke? ke kita nak hidup dengan dia kat dunia macam Hari ini kita takut dalam ayat Allah Subhanahu wa taala ada dua jadi golongan. Golongan yang pertama bila balik ke akhirat tua yang qadi ila ahli masrur. Dia balik pada ahli keluarga dia dalam keadaan dia digembirakan. Allah kumpulkan balik ahli keluarga dia dalam syurga. Dan ada orang-orang yang ingkar pada Allah, yang melakukan maksiat, yang tidak menjadikan Allah maksud yang sebenar. Mereka-mereka ni Allah kata wa kana fi ahli masrur. Mereka ni ketika di dunia Allah kata Kebira dengan ahli keluarga Jadi orang kebira Tapi tak kebira kat sana Kita nak macam mana? Bukan kita kebira kat dunia Biar dapat kebira di dunia Kebira Jangan sisirkan anak-anak kita Bawa mereka itu Sekali-sekala Maknanya bila ada majlis-majlis Yang yang takpo ketika itu mereka menghadiri Contohnya majlis maulid Majlis-majlis majlis zikir Kalau majlis ilmu ni Bawa dia untuk dapat berkat Tapi jangan duduk kat dalam dia main kat luar Mungkin masa itu ada dia terdengar Ha, dan mendapat hidayah Allah SWT banyak mereka jumpa para ulama salam dengan para ulama minta doa akan pada umur kepalanya minta doa akan pada hatinya kita sayang anak kita kan nah, ini orang yang sayang anak bukan bila sayang anak biar dia lego, biar dia galib biar dia begitu, nak tanya pandangan dia ada cara dalam Islam, tu pasal jadikan Allah jas yang pertama Muamalah dengan anak, masa umur dia berlaku kita boleh berbincang dengan dia Boleh serah dia melakukan keputusan Bukan main budak-budak, zaman sekarang ni budak lagi dah kita biarkan Kodur kita bapak yang terbaik Penipuan semua tu dia jadi syaifah, dia jadi syaifah rumah sana Jadi lama zaman sekarang ni boleh-boleh macam mana Minta-minta Allah, bila-bila dalam kita keturunan itu semua Dan saya inilah anak-anak tu hakikat yang sebenar untuk diri saya Maka disebutkan di sini Ini idha la fi dhala lalubi Ini ala dhula kubba jannah Qala ya layta qawmi ya'lamun Mungkin mak ayah kita yang ada dalam kubur Yang ada meninggal Mungkin macam tu juga di hayat Ya Allah aku. Sebab malam Jumaat dalam hadis yang sahih Memang ruh-ruh ni ha, Dia tu ada ha, Dibenarkan Allah subhanahu wa ta'ala Kadang-kadang ditunjukkan keadaan anak-anak Tadi -anak tu rasa Sedih dia bila tengok kita dalam keadaan maksi kan? Eh? Sebab dia dah duduk dalam tu Tapi tak boleh nak beritahu kan? ha, Kali itulah kita ni Ziarah ke rumah ayah kita Sebab antara boleh jadi lagi Anak soleh apabila kita menziarahi ni ke rumah ayah kita dan berdoa kan? Jangan lupa doa kan Ibu ayah ni Dalam kita tak banyak jasa masa hidup hmm. Baik Qila li dhul jannah qala ya laqaumi ya'lamu bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al mukramin dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala ampunkan akanku beufrani wa ja'alani min al mukramin tadi godokan aku dalam golongan yang mulia kalau kita lihat zahir itu mulia apa itu kena depan orang ramai. betul tidak ya? tapi di sisi Allah mulia antum nak yang Allah pada mulia tu manusia pada mulia kita kadang doa orang pandang kita mulia orang pergi gigi kita mulia ha? tapi sebenarnya kita tak mulia di sisi Allah Wah, oh, tak mudah-mudahan kita lepas bahagian itu lepas jejak itu dan kita tahu apa kita buat kita tahu siapa yang kita nak dekat ha? dan siapa yang kita nak jauh jadi orang-orang yang dekat Allah kita jauh orang-orang yang tak dekat Allah kita dekat alasan kita macam-macam oh lah, itulah inilah Haibah ha? lah Hapo lah Takut lah Bodoh kita Tak melepasi benda tu Bodoh sangat kita Bukan dia Ulama-ulama ni kadang-kadang Bukan lah dia tu iman sangat Orang datang Pun oh, dia pun iman lah. Itu lah kita fikir sini Mujur tu ada ulama yang suruh kita ha? Tak nak dah cakap Bodoh gitu. Saya pun tak mahu dah cakap Lalu pilih jalan masing masinglah nak pilih jalan InsyaAllah bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin takat tu kita hari ini insyaallah dan saya nak maklumkan kalau mana ni ni dia dah tak boleh nak ikut dengan saya lah ya? dia tak tanya banyak ke, ke hari ini saja